Okay, ni video untuk soalan pre-PSPM set 2. Soalan chapter 1 boleh tanya soalan vektor atau dimension. Kalau yang ni dia tanya soalan vektor. So dia bagi awak dua vektor, vektor A dengan B, dan awak boleh tengok melalui arah anak panah tu dia menunjukkan sama ada vektor tu positif atau negatif. Okay, contoh vektor A is to the left, so kita consider sebagai negatif. Vektor B pula dia ke bawah, jadi negatif juga. Lepas tu bila soalan minta cari magnitude untuk vektor, ada satu je cara, iaitu menggunakan formula square root tu. Okay, formula ni tak diberikan dalam exam, jadi awak kena hafal lah. Dan pastikan jawapan awak dalam bentuk titik perpuluhan juga. Contoh jawapan untuk ini 7.81 meter. Okay, soalan 2 adalah soalan linear motion. We have an object which is initially at rest. So kita tahu U adalah kosong. Okay, and then the object move in the positive x direction at a uniform acceleration of 2 meter per second square. Okay, dia akan bergerak dengan pecutan 2 meter per second square sampai dia capai kepada final velocity 8 meter per second. Jadi ini adalah V. So untuk perjalanan dia, first dia akan bergerak dengan U kosong, acceleration 2 meter per second square, dan final velocity adalah 8. Okay, lepas tu object will travel with constant velocity of 8 meter per second for the next 3 seconds. Maklumat kedua kita dapat kat sini, dia akan travel dengan velocity 8 meter per second selama 3 saat. Okay, and then finally the object will decelerate uniformly at 4 meter per second square to a stop. Okay, awak nampak ayat deceleration, maksudnya nyah pecutan. Jadi A dia akan negatif, dia makin perlahan. Okay, so A negatif, and then objek tu akan berhenti. So akhir-akhirnya final velocity dia adalah kosong. Okay, so untuk maklumat ketiga, objek akan ada acceleration negatif 4 meter per second square, and then dia akan berhenti, jadi V dia kosong. Jadi apakah U dia? U dia awak kena tengoklah perjalanan sebelum dia bergerak dengan velocity 8 meter per second, jadi U dia adalah 8. Okay, and then the question asks you to calculate the total time for the whole journey of the object. Menggunakan 3 maklumat ni, awak kena cari time taken for the journey using V is equal to U plus AT, sebab awak dah ada final velocity, initial velocity dengan acceleration, dan awak nak cari masa. So gunakan equation ni untuk set maklumat pertama dan set maklumat yang ketiga. Lepas tu cari, dah dapat time untuk 1, time untuk 3, tambahkan dengan time untuk 3 second yang dia bagi tu. So awak akan dapat lah total journey is 9 second. And then question number 2, you are given the graph velocity against time, and the question asks you to find displacement. So awak dah tahu to find displacement S, awak perlu cari area under the graph. Okay, sangat penting untuk awak tulis benda ni. S is equal to area under the graph. Sebab ini awak boleh dapat 1 markah. Okay, kemudian baru awak tunjukkan cara pengiraan area under the graph tu. Dan awak kena ingat displacement adalah vektor. So bila awak nak cari keluasan bawah graf, bahagian sini kan awak kena ambil negatif ni, negatif 20. Negatif tu jangan tinggal. Kalau soalan minta distance contohnya, dan awak tak perlu masukkan negatif. Okay, soalan ketiga, soalan 2B. Soalan 2B. Okay, soalan 2B dia bagi awak satu cannon. The cannon is positioned at a cliff 60 meter height from the ground. Awak diberi ketinggian cliff tersebut, iaitu H kecil. Okay, kemudian cannonball is shot from the cannon at an angle of 53 degree from the horizontal. So ni adalah theta. Okay, kemudian the cannon is shot with an initial speed of 25 meter per second. So initial speed U. Calculate the maximum height it can reach from the ground. So dia nak maximum height. Okay, so daripada soalan ni awak dah boleh nampak dia adalah soalan projectile motion. So awak dapat je soalan fizik,
lepas awak baca soalan tu, kalau awak tak faham soalan, nanti dalam exam ada soalan dalam bahasa Melayu, so awak boleh juga baca soalan bahasa Melayu. Selain itu, awak perlulah lukis diagram supaya awak nampak soalan tu pasal apa. Awak ada ground, and then ada cliff, ada cannon. So nak lukis cannon properly pun tak apa, nak lukis bulat macam tu je pun tak apa, tak payah lukis cantik-cantik sangat. Okay, lepas tu awak tahu yang ketinggian cliff tu adalah 60 meter. Cannonball is shot from the cannon at an angle of 53 degree from the horizontal. Ni horizontal, and then dia akan shot macam ni. Lepas tu sudut dia adalah 53 darjah. Lepas tu nanti cannonball tu pun akan bergerak macam ni. What is the maximum height? Maximum height adalah kawasan yang paling tinggi ni. Okay, so ini kita boleh label sebagai H. H tu adalah maximum height lah. Okay, macam mana nak cari maximum height? Awak boleh nampak kat sini, maximum height ni dia masuk sekali dengan height of the cliff. So height of the cliff dekat sini, iaitu awak dah ada, iaitu 60 meter. Jadi macam mana nak cari total maximum height tu? Awak kena cari pula jarak dari sini ke sini. Dan awak boleh label tu sebagai SY, sebab awak nak cari SY sekarang ni. Okay, so sebelum apa-apa, awak tulis dulu. Okay, nak cari maximum height, kena cari SY, lepas tu tambahkan dengan height of the cliff. Awak tulis je ni, dan awak boleh dapat lah 1 mark for concept at least. Tulis dulu cara awak nak selesaikan soalan tu. Lepas tu lagi satu maklumat yang awak perlu tahu, tu kita dah diberikan U 25 meter per second. Macam biasa, U ni ada sudut kan. So bila ada sudut, maksudnya kita akan ada UX dengan UY. Okay, dekat maximum height, VY is equal to 0. Okay, awak boleh bayangkan awak campak bola ke atas, dia capai je ketinggian paling maksimum, dia akan seolah-olah macam berhenti sekejap sebelum dia jatuh ke bawah. So dekat maximum height, VY sama dengan kosong. Tapi awak kena ingat VX bukan kosong kat situ, sebab untuk projectile motion, VX adalah sentiasa sama dengan UX. Okay, kat mana-mana pun cannonball tu berada, VX dia akan sama dengan UX. Kita dah ada U, so awak boleh cari UX, UY. UX adalah 25, cos 53. Ingat, macam nak tahu cos atau sin, dekat mana angle tu melekat. Contoh kat sini angle melekat dekat x axis, kat situlah cos. Okay, so kalau kat sini cos dia adalah untuk x axis, dan UY automatically akan jadi sin. Dan jangan lupa juga awak ada angle dalam unit degree, jadi pastikan kalkulator awak dalam degree mode. Ni penting. Kalau awak guna radian mode dah salah lah. Okay, so pastikan kalkulator awak dalam mode yang betul mengikut unit angle tersebut. Awak dah ada VY, UX, UY. Awak nak cari SY. Macam mana nak cari SY kalau dah ada 3 maklumat ni? Awak kena ingat, kita boleh selesaikan soalan projectile menggunakan table ni. Okay, kalau awak ingat cara lain pun tak apa. Kalau awak tak ingat, awak kena buatlah table ni. Ataupun awak gantikan sahaja AX sama dengan kosong, AY sama dengan negatif G dalam equation linear motion. Okay, so dalam banyak-banyak equation ni, okay, ingat kita nak cari SY. Kita dah ada UY, UX, dan kita juga ada VY. Tengok equation mana yang saya boleh guna untuk cari SY. Equation ni tak boleh sebab tak ada T. Equation ni pun tak boleh sebab tak ada T. Yang ni tak ada SY, ni pun tak ada SY. So obviously yang tinggal cuma equation ni sahaja. So kita gunalah equation tu. So VY squared is equal to UY squared minus 2G SY. Okay, dan gantikan kosong square. UY adalah 25 sin 53, dan square ni jangan lupa. Okay, ni kesalahan yang awak selalu buat. Awak dah tulis equation tu betul, ada square, tapi dekat sini awak terlupa nak tulis benda ni. So nanti jadi salah lah. Pastikan awak awak check yang awak buat gantian tu betul. Okay, seterusnya tolak 2, G 9.81 sahaja, and then SY kita nak cari.
Masuk je terus dalam kalkulator. SY awak akan dapat 20.32 meter. Okay, tapi ni bukan maximum height kita. Maximum height kita nak H. Jadi H adalah 20.32 plus 60 meter. So awak akan dapat 80.32 meter. Inilah maximum height awak. Okay, seterusnya awak ada satu rubber ball. Dia ada mass 20 gram. So 20 gram maksudnya awak kena tukar kepada kg. Okay, ingat untuk physics, pastikan awak punya unit tu sentiasa dalam SI unit. Okay, kemudian the rubber ball is moving with speed 30 meter per second. It hits a wall, bounces back with the same speed. So kalau awak tak boleh nak tengok soalan je, lepas tu tak boleh nak bayangkan, lukis. Okay, so lukis untuk faham. Lukis satu dinding. Dinding awak boleh belah kiri atau belah kanan, ikut awak. Okay, and then awak ada rubber ball. Rubber ball tu akan bergerak ke arah dinding. Dia bergerak dengan speed 30 meter per second. Jadi ni adalah U dia. Okay, kemudian dia cakap the rubber ball hits a wall and bounces back. Okay, bila dia kena dinding ni, dia akan bounce back. Bila bola tu bounce back dengan same speed, V dia pun 30 jugalah, tapi sebab dia bergerak dalam arah yang bertentangan sekarang ni, jadi V dia akan negatif. Minta cari impulse. Impulse adalah J. Okay, boleh tengok terus formula dekat depan. Nak cari J ada dua formula. J is equal to FT dengan J is equal to delta P. Sebabkan dia bagi velocity dekat awak, jadi awak guna J is equal to delta P lah, iaitu mv tolak U. Okay, mass tukar kepada kg. V kita adalah negatif 30, U kita adalah 30. Okay, lepas tu jawapan awak kat sini, awak akan dapat negatif. Awak dapat negatif 1.2 kg meter per second. Okay, tak ada masalah dapat negatif sebab ikut lukisan awak. Cuma bila awak baca soalan betul-betul tadi kan, dia cakap calculate the magnitude of the impulse. Awak nampak je ayat magnitude ni, jawapan awak kena dalam bentuk positif. So apa awak kena buat dengan jawapan awak kat sini? Awak letak je J awak tu dalam modulus, dia akan jadi positif lah. Okay, so jangan lupa magnitude, jawapan kena positif. Okay, soalan B adalah soalan collision antara dua objek. Soalan momentum. Kena ingat ni, soalan momentum dia mesti pelanggaran antara dua objek dan dia akan melibatkan dua paksi, X dengan Y. Apa-apa awak tulis dulu benda ni. Lepas tu awak tak erti buat redor lah. Tapi sebelum awak redor tu, awak tulis dulu benda ni. Okay, kita akan selesaikan soalan ni guna momentum, principle of conservation of momentum. Yang ni tulis dulu. Lepas tu awak akan kena buat untuk X komponen terlebih dahulu. Buat untuk X komponen. Dan dalam masa yang sama, macam saya cakap, dia ada dua dimensi. Jadi awak kena buat juga untuk Y komponen nanti. Apa-apa tulis dulu ni. Okay, lepas tu baru keluarkan ikut formula dia. So kalau case macam ni, awak ada dua objek P dengan Q. P mass dia 7 kg, Q mass dia 5 kg. So mass diorang dah dalam kg, jadi awak tak perlu tukar. P akan bergerak dengan velocity UP 6 meter per second. Okay, and then UQ akan bergerak dengan 8 meter per second. And then the object will collide. So diorang akan berlanggar dekat point C. Then lepas tu diorang akan combine. The combined object will travel with velocity V. Maksudnya nanti bila dua objek ni bertembung, diorang melekat dengan satu sama lain, dan diorang akan bergerak dengan velocity yang sama. So sekarang kita boleh keluarkan formula dia. Okay, mula-mula diorang bergerak asing-asing. So diorang ada momentum yang berbeza lah. P ada momentum dia sendiri, Q ada momentum dia sendiri. Okay, tapi ni untuk X komponen. So letak X kat belakang tu. Okay, kemudian bila diorang dah berlanggar, after final, diorang akan bergerak dengan velocity yang sama. So awak boleh terus tulis macam ni. Sama juga untuk Y axis. Mula-mula diorang bergerak asing-asing. Lepas tu diorang gerak sekali. Sekarang baru buat gantian. P adalah
7 kg. UPX apa? Velocity UP tapi dalam X component. So sekarang ni awak tengok kita diberikan UP, dia punya vektor ni, dan awak boleh nampak dia dalam X component. So UP yang dia bagi ni adalah UPX lah. Okay, so UPX is equal to 6 meter per second. And awak kena tengok arah dia juga, direction. So UPX is to the right, ke kanan, jadi dia positif. Okay, lepas tu MQ is 5 kg. And then UQX, okay, tengok UQ yang diberikan adalah dalam paksi Y. Jadi ada ke vektor dalam paksi X? Tak ada. So UQX is equal to 0. Okay, dia tak ada velocity in X component. And then equal, lepas tu 7 tambah 5, and then VX. Lepas tu cari je lah VX. Okay, VX akan sama dengan 3.5 meter per second. Sekarang buat Y component pula. Okay, Y component pun sama. Kita ada 7 kg kali dengan UPY tak ada sebab kita cuma ada UPX sahaja. So UPY is equal to 0. And then MQ is 5. UQY kita ada kat sini. Dan kalau awak tengok dia arah dia ke atas, jadi dia akan positif 8. Okay, and then 7 plus 5 VY. VY awak akan dapat 3.33 meter per second. Ada VX dengan VY. Macam biasa saya cakap, bila awak ada dua vektor, awak nak cari magnitude, awak kena buat formula square root tu. So to find V, sekiranya awak ada VX dengan VY, guna formula ni, dan awak akan dapat 4.83 meter per second. Okay, sebab soalan kat sini awak nampak tak, dia cakap calculate the velocity. Calculate, macam saya cakap tadi, dia cuma nak magnitude sahaja. Tapi kalau soalan cakap determine the velocity, so untuk determine the velocity, awak cari magnitude dan cari juga direction guna formula ni. Okay, soalan C. Figure 2 shows 3 blocks A, B, C connected by 2 massless strings passing 2 smooth pulleys. Block A and B are on rough surface of coefficient of friction 0.3. So awak dah diberi coefficient of friction iaitu mu. Okay, lepas tu dia bagi tahu si A dengan B ni, dia orang duduk atas surface yang ada friction. So awak kena ingat dalam free body diagram awak mesti ada friction sebab dia dah mention rough surface dan dia cakap ada friction. Okay, lepas tu mass of block A and B is 20 kg. So dah ada mass A, mass B, and then block C falls at constant velocity. Nampak je ayat constant velocity, awak dah kena tahu A adalah kosong. Jadi ada acceleration ke untuk sistem ni? Tak ada, tapi dia orang bergerak tau. Okay, block C ni akan jatuh. So bila blok C jatuh, blok B gerak ke sini, blok A pun gerak ke situ. Tapi dia orang semua bergerak dengan constant velocity. Jadi A dia orang kosong. First question, sketch a label free body diagram which show all the forces that act on block B. Bila nak lukis free body diagram, ingat awak kena lukis dot. Lepas tu lukislah force yang atas objek tu. Tengok dekat blok B, conteng je kat atas kertas soalan tu, force apa yang awak rasa ada kat atas blok B. Dia duduk atas permukaan, jadi dia mesti ada N. Okay, awak kena ingat N tu mesti 90 darjah dari surface. Agak-agak lah macam nak lukis 90 darjah. Janganlah lukis macam ni, nampak sangat. Bukan 90 darjah. Okay, lukis 90 darjah gitu. Okay, lepas tu objek ada mass, jadi dia akan ada weight. Weight mesti straight je ke bawah, no belok-belok. Dan awak boleh nampak dia ada tali. Okay, so bila ada tali, dia akan ada tension. Okay, adakah tali dia tali yang sama? Okay, block A, B and C are connected by 2 massless string. So ada 2 tali yang berbeza. Kita boleh anggap ni satu tali, lepas tu ni satu lagi tali. Okay, jadi bila ada 2 tali berbeza, tension dia pun berbeza. Okay, tension sentiasa keluar daripada objek. So ni adalah 2 tension kita. Okay, awak boleh label ni T1, ni T2.
Adakah lagi force yang kita tertinggal? Ada. Tadi kita dah cakap dia duduk atas permukaan yang rough, kasar. So dia ada friction, dan friction arah dia macam mana? Tadi objek ni akan bergerak ke atas gini, jadi friction sentiasa bertentangan dengan arah pergerakan dia. Dah conteng kat atas ni, baru lukis cantik-cantik sikit. Lukis free body diagram awak. Lukis N dulu, lukis weight, lepas tu lukis T2. Kasih nampak gitu macam 90 darjah. Lepas tu T1. And then kita ada friction. Awak kena tahu nanti bila awak nak selesaikan soalan untuk incline plane gini, soalan yang gini, dekat mana yang ada N tu, itulah Y axis awak. Awak jangan pergi tegakkan benda ni, jangan buat macam ni, salah. Ini adalah Y axis, ini adalah X axis. Awak takut lupa, awak lukis benda ni. Maksudnya kalau awak nak selesaikan soalan nanti, N ni adalah Y axis awak. Yang kedua, what is the tension of the rope connecting block A dengan B? So block A, block B, tension antara diorang adalah untuk tali ni, which is tension 1. Sebenarnya awak boleh selesaikan soalan ni dengan melukis free body diagram untuk block A, lepas tu selesaikan block A je. Kalau awak tak sure dalam exam tu, awak start dulu dengan block A sebab dia paling simple. Lepas tu kalau maklumat tak cukup, baru awak tengok pula blok seterusnya, iaitu blok B. Lukis dulu free body diagram untuk blok A. Ada surface, lepas tu mesti ada weight. Ni N untuk A, W untuk A. Lepas tu ada tension 1 ke sini. Lepas tu jangan lupa blok A berada di atas rough surface, jadi dia ada juga friction. Ada acceleration ke? Tak ada, sebab diorang bergerak dengan constant velocity. Lepas tu kita nak tension 1. Tension 1 berada dalam paksi X, jadi awak selesaikanlah Fx. Fx sama dengan ME ke kosong? Kosong, sebab acceleration 0. T1 akan jadi positif, tolak dengan friction, sama dengan kosong. So T1 sama dengan friction, iaitu mu N. Lepas tu N ni, N apa? NA lah. Jadi awak kena cari NA dulu. NA nak dapat dari mana? NA boleh dapat dari Y axis. Fy pun sama dengan kosong. So NA tolak WA sama dengan kosong. NA is equal to WA. WA is just MAG. Mass A iaitu 20 kg kali dengan 9.81. So masukkanlah benda ni masuk dalam ni. Nak tulis kat mana pula? Tulis kat sini. So T1 adalah friction, iaitu mu 0.3 kali dengan NA. Kira boleh terus dapat T1 58.9 Newton. Soalan yang ketiga, what is the mass of block C? So untuk cari mass of block C, macam saya cakap, awak tengok dulu free body diagram untuk block C. Kalau tak cukup, baru awak cuba tengok block lain lah. Lukis free body diagram untuk block C. Dia ada weight ke bawah, dia ada tension 2 ke atas. Kalau kita nak mass of block C, kita kena cari weight lah. So weight of C is equal to mcg. Jadi nak cari weight, kita boleh guna Y axis. So block C, Fy dia sama dengan kosong. T2 tolak dengan mcg is equal to 0. T2 is equal to mcg. And then kita nak cari mass, kita ada G. T2 kita tak ada lagi. T2 nak dapat dari mana? T2 kenalah guna block B punya free body diagram. Ni adalah NB, ni WB. Kena bezakan lah antara N dengan antara blok-blok yang berbeza. Awak boleh je conteng dekat free body diagram awak, tapi untuk lebih selamat, conteng lagi satu free body diagram yang awak boleh conteng-conteng. Kat sini awak bolehlah lukis, sebab ni awak selalu terlupa. WB ni ada sudut. Apa sudut dia? Sudut 30 darjah ni dekat incline plane ni adalah sama dengan sudut di antara W dengan Y axis. So sudut tu mesti ada kat sini, antara W dengan Y axis.
So ni sudut 30 degree. Okay, kalau WB ada sudut, jadi mestilah ada WBY dengan WBX. Kat situ baru awak nampak ada banyak lagi force. Sekarang ni kita nak cari T2. T2 berada dalam X axis. So selesaikan untuk blok B, Fx sama dengan kosong. Lepas tu T2 positif, tolak dengan friction, tolak dengan WBX, tolak dengan T1 sama dengan kosong. Kita nak cari T2, jadi bawa semua yang lain tu pergi belah sana. Friction adalah mu n, tapi n apa? N untuk blok B. WBX adalah mg sin 30. Kemudian tension 1 kita dah kira dalam soalan tadi 58.9. Cari dulu NB. NB apa? Okey, kalau nak cari NB maksudnya awak kena buat FY pula lah. So NB is equal to WBY, dan WBY adalah MBG cos 30. Masuk kat sini. Okay, mu kali dengan MBG cos 30 tambah dengan MBG sin 30 tambah dengan 58.9. Lepas tu gantikanlah value dia. Mu adalah 0.3, MB 20, 9.81, cos 30 tambah 20, 9.81, sin 30 tambah dengan 58.9. Jangan lupa unit ni dalam degree, jadi pastikan kalkulator dalam degree mode. Awak kena sentiasa check lah. Ataupun senang nak ingat, selalunya dari chapter 1 hingga 5 kita akan guna degree mode. Masuk chapter 7 kita akan guna radian mode. So, siap setkan kalkulator awak dalam degree mode dulu. T2 awak 208 Newton. Okay, kemudian bukan ni yang soalan nak mass of C. So mass of C kat sini kita nak cari. So ganti balik. T2 adalah 208, MC nak cari G9.81. So MC is equal to 21.2 kg. Soalan seterusnya, soalan nombor 4. Soalan ni dia bagi dekat awak 15 joule of work. The work is needed to stretch an elastic spring by 2.5 cm. So ini adalah X. Calculate the spring constant, which is K kecil, and work required to further extend the spring to 5 cm. So work yang baru untuk extend spring tu. Untuk soalan 4A1 sebenarnya untuk cari K, awak sebenarnya dah ada value U. Okay, awak kena tahu work done is equal to potential energy. Dan potential energy apa yang spring ada? Okay, spring ni tak ada ketinggian ke apa, so dia cuma ada elastic potential energy. Awak boleh cari elastic potential energy menggunakan formula, iaitu half kx square. So dari formula ni awak dah boleh cari K. US is equal to half kx square. US is 15. Half K nak cari, X is 2.5 cm. Tekan dulu ke meter. Square macam biasa, jangan lupa. Awak selalu terlupa square ini. Jangan lupa dia ya. Okay, so K awak akan dapat sama dengan 4.8 kali 10 kuasa 4 Newton per meter. Okay, macam mana awak nak dapatkan unit untuk K? Kalau awak terlupa, awak kena hafal formula F equals to KX. Formula ni tak diberikan jadi kena hafal. So susun balik K sama dengan F over X. Unit untuk force adalah Newton, unit untuk X adalah meter. Jadi unit untuk K adalah Newton per meter. Next, soalan 2. Work required to further extend the spring to 5 cm. Actually, kalau awak tengok solution untuk soalan 2 ni, dia sebenarnya macam dah keluar syllabus sikit. Okay, sebab awak kena guna work is equal to delta U. Nak berapa tambahan work
yang awak perlu lakukan, tadi awak perlukan 15 joule je untuk stretch by 2.5 cm. So berapa banyak lagi work yang diperlukan untuk extend dia sampai 5 cm. Kalau work is equal to delta U ni, dia dah tak ada dalam syllabus awak, tapi saya tunjuk je lah macam mana nak cari solution dia. So delta U tu adalah U final tolak U initial. U initial ni adalah yang asal dia bagi dalam soalan, iaitu 15 joule. Sekarang ni awak kena cari U final. U final nak cari guna formula yang sama je lah, macam formula US tadi tu, half kx square. Cuma X kita ni sekarang ni adalah X final. Okay, lepas tu tolak dengan U initial iaitu 15 joule. K kita adalah 4.8 times 10 to the power of 4. X final adalah 0.05 square, tolak dengan 15. Okay, and then eventually awak akan dapat 45 joule. So 45 joule lagi work yang diperlukan untuk extend spring kepada 5 cm. Okay, sama juga dengan soalan 4B. Soalan 4B pun sebenarnya soalannya agak bermasalah sikit sebab dia ada maklumat yang kurang. Soalan ni dia akan lebih lengkap. Contoh kalau dia mention orang tu berlari dengan constant velocity, tapi kalau tengok value dia semua pun, dia berlari 200 meter dalam masa 5 saat contohnya. Soalan ni kurang logik lah. Jadi saya nasihatkan awak, lebih baik awak tengok soalan nombor 4 untuk chapter 4 dalam soalan set-set lain. Cuma saya tunjuk je lah cara penyelesaian dia. Okay, so untuk soalan ni awak ada satu orang dengan mass 50 kg. Dia akan berlari 200 meter ke atas satu incline road. Okay, angle dia 20 darjah dalam masa 5 saat. Okay, jadi apa-apa awak lukis dulu gambar rajah dia. Ada incline plane, sudut dia 20 degree, dan ada orang yang lari. Bila awak dapat soalan macam ni, awak kena lukis free body diagram orang tu. Ini insting awak kena lukis free body diagram. Ingat, dia punya end akan sengit macam ni, and then weight dia ke bawah. Lepas tu awak kena tahu sudut antara weight dengan y axis adalah 20 darjah juga. Dan macam biasa, bila ada weight ke bawah, dia ada sudut, jadi ada wy dan juga wx. Dalam masa yang sama, orang ni berlari, jadi dia juga ada satu force yang menyebabkan dia boleh berlari ke atas lah. Kalau dalam skema dia labelkan sebagai F person. Kalau contoh work done tu minta work done by friction, work done by something else, dia bagi tahu specific force, baru awak tengok dekat force tu sahaja. Tapi kalau yang ni dia minta work done sahaja, jadi awak cari work done guna W is equal to Fs cos theta. Kalau awak ada banyak force, awak guna W is equal to F net S. Okay, ikut awak lah. Okay, soalan ni dia tak lengkap sebab dia tak mention constant velocity. So kalau constant velocity dia mention, dan kita tahu yang Fx akan sama dengan kosong. Okay, jadi F akan sama dengan Wx, iaitu mg sin 20. So, dah dapat force ni. Lepas tu awak kalikan dengan displacement, iaitu 200 cos theta. Theta tu adalah sudut di antara force dengan displacement. So force yang kita bercakap sekarang ni adalah force F. Displacement kat sini. Jadi kalau awak tengok sudut antara dua vektor ni, dia adalah kosong. Okay, jadi jawapan awak akan dapat 35 something, ataupun awak boleh tulis sebagai 3.36 kali 10 kuasa 4 joule. Tapi macam saya nasihatkan kat awak, soalan macam ni dia confusing sebab dia tak cukup maklumat. Jadi awak tak perlu fokus sangat pada soalan ni. Instead, kalau awak nak buat revision untuk tengok soalan incline plane, soalan yang macam ni, lebih baik awak tengok dalam buku pasir atau set-set soalan lain, atau soalan 1Q1C. Untuk kira average power PAV, guna formula kat depan je, iaitu delta W over delta T. So W dah ada 3.36 kali 10 kuasa 4, and then time taken is 5 second. So awak akan dapat average power is equal to 6720 watt. Okay, kat sini satu lagi nasihat saya nak berikan kat awak. Contoh dalam soalan ni awak kira work salah.
Tapi apa-apa pun, kalau awak tak confident jawapan awak betul ke tak, awak teruskan je untuk kira power, sebab dalam exam ada ECF, iaitu error carry forward. Maksudnya walaupun awak salah dekat W ni, dekat work, kat sini salah, tak dapat markah, tapi bila awak gantikan value awak yang salah tu dekat pengiraan untuk power, awak akan dapat markah. Okay, so dia bagi betul untuk soalan nombor 2. Nombor 1 dia tolak markah. Apa pun, bila awak jawab exam, awak jangan tinggalkan kertas awak kosong. Awak rasa awak buat salah pun, awak teruskan je sampai dapat jawapan. Okay, soalan 5 adalah soalan chapter 5, circular motion. Awak kena ingat, circular motion ni dia ada kes-kes dia yang dia selalu tanya. Soalan conical pendulum, soalan horizontal circle, vertical circle macam Ferris wheel, roller coaster. Dia ada kes-kes dia. So kalau awak faham macam mana nak lukis free body diagram untuk setiap kes, awak boleh jawab soalan ni. Tapi awak kena menggunakan imaginasi awak lah. Masalah awak, bila awak baca soalan ni, awak tak cuba lukis. Bila awak baca soalan ni, awak kena lukis dulu macam mana awak bayangkan tu. Awak kena gunakan imajinasi kanak-kanak Ribena awak. Baca soalan, awak ada satu 50 kg rider, dia naik Ferris wheel. Okay, Ferris wheel tu ada diameter 25 meter. So dia dah bagi mass dengan diameter. Okay, and then angular velocity of the rider is 0.86 radian per second. So ni omega. Tengok soalan A dulu. Soalan A dia minta cari centripetal acceleration, iaitu AC. Nak kira AC, dia dah bagi formula kat depan. So terus je guna V square over R. Tapi dalam soalan ni kita tak ada V. Instead kita ada omega. Kemudian awak kena tengok unit omega mestilah dalam radian per second. Contoh kalau dia bagi unit omega dalam revolution per minute atau revolution per second, dan awak kena tukarlah ke radian per second. Jadi pastikan awak tahu macam mana nak convert RPM atau RPS kepada radian per second. Tapi yang ni tak ada masalah, dia bagi dah dalam SI unit. Apa kaitan V dengan omega? Formula tu dibagi juga kat depan. V adalah sama dengan R omega. So masuk je lah dalam ni R, so last awak dapat R omega squared. Cuma soalan bagi diameter, jadi diameter tu kenalah bahagi 2 untuk dapatkan radius. And then omega adalah 0.86 square. Kira, dan awak akan dapat AC adalah sama dengan 9.25. A tu adalah acceleration, jadi unit dia adalah meter per second square juga. Seterusnya dia minta cari magnitude and direction of normal force acting on the rider at the highest point. So kat sini lah awak kena menggunakan imajinasi kanak-kanak Ribena awak lukis diagram dia. Okay, Ferris wheel dia akan bentuk bulat. Lepas tu Ferris wheel kan ada carousel kan. Tapi sekarang ni soalan nak dekat highest point. So awak kena bayangkan dekat kedudukan tertinggi je lah, iaitu kat atas. Lepas tu ada orang naik carousel ni. And then cuba lukis free body diagram yang bertindak ke atas orang tu. So orang tu bila dia duduk dalam carousel tu, dia bersentuh dengan permukaan. Jadi akan ada N. N dia ke atas lah sebab permukaan dia dekat bawah. Orang tu ada mass, jadi dia akan ada weight. Dah, settle. Lepas tu bila dia berputar, dia ada centripetal acceleration. Jadi apakah direction acceleration untuk free body diagram kita ni? Awak kena ingat je lah, AC sentiasa pointing towards the center of the circular path. So dia mesti ke tengah-tengah. So dari situ awak boleh keluarkan, awak nak cari normal force. Normal force tu adalah N. Okay, N berada dalam Y axis. Maksudnya awak kena cari Fy lah. Lepas tu dalam Fy, okay, dalam Y komponen ni ada AC. Maksudnya Fy adalah sama dengan MAC. Dan Fy ni juga adalah sama dengan centripetal force lah, sebab centripetal force akan berada dekat mana ada AC. Okay, apa force yang ada dalam Y komponen? N dengan W. Siapa yang positif? W, sebab dia sama arah dengan AC. So W tolak N sama dengan MAC. So kita nak cari N. So susun balik equation ni untuk dapatkan N sebagai subjek. Jadi W iaitu mg tolak dengan MAC. So mg minus AC. M is 50 kg. G is 9.81 minus 9.25. But N sama dengan 28 Newton.
Okay, lepas tu soalan minta juga direction. Awak dah bagi magnitude, so jangan lupa direction. Awak dah ada diagram ni pun, maybe dia akan tengok, awak lukis N ke atas, so betul. Tapi untuk keselamatan, awak tulis je lah N is upward. Soalan 6 ni adalah soalan simple harmonic motion SHM. Jadi awak kena tengok betul-betul dekat list of formula tu, awak boleh guna formula tu SHM je. Okay, jangan guna formula untuk wave. Sekarang ni dia bagi awak satu simple harmonic motion. Equation of displacement is Y, ini. And then awak kena check apa unit untuk Y dengan T. So dia bagi tahu Y is in meter, T is in second. Penting awak check unit ni. Kalau dalam meter dan second tak ada masalah lah, awak guna je terus. Question number 1, calculate the displacement of the body at 1.4 second. So awak dah ada equation displacement, gantikan je masa ni dalam ni. Awak mesti pastikan awak dah ganti ni kan, sebabkan dalam ni adalah pi, so theta kita ni dalam pi radian. Jadi kalkulator awak pun kenalah dalam radian mode. So jawapan dia awak akan dapat negative 0.476 meter. Okay, next question number 2, time required by a body to move from equilibrium position to a point 0.25 meter. Dia nak masa so T, dan sekarang ni dia bagi kita jarak adalah daripada equilibrium position kepada point 0.25 meter. So ini sebenarnya adalah Y kita. So nak cari time, sama je guna equation yang ni, gantikan Y yang soalan dah bagi. So 0.25 equal to 0.5 sin 4 pi t. Okay, sama juga guna radian mode. Mula awak bawa ni pergi sana, bahagi. Lepas tu nak hilangkan sin ni, awak buat shift sign lah. So awak dapat jawapan dia t sama dengan 0.042 second. Okay, soalan seterusnya dia minta awak cari velocity dengan acceleration untuk objek tu dekat distance 0.05 meter from equilibrium position. So ini adalah Y kita. Okay, and then dia minta cari V dengan A. Okay, untuk cari V ada dua equation untuk SHM. Equation pertama adalah ini, dan equation kedua adalah ini. So awak nak guna equation yang mana? Okay, soalan dah bagi awak displacement, jadi teruskan je guna equation yang kedua. Kalau equation pertama ni awak perlu cari masa. Okay, so kenapa nak susahkan diri? Lebih baik awak terus gunakan equation yang kedua, sebab dia dah bagi displacement. So nak cari soalan nombor 3 ni, nak cari V, guna je terus equation yang diberikan dekat depan tu. Dalam equation ni ada plus minus, so biarkan sahaja plus minus tu. Omega awak boleh dapat dari equation. Comparekan equation ni dengan Y equal to A sin omega T. So omega adalah 4 pi. Okay, kemudian square root. Amplitude pun boleh dapat dari sini. So ni adalah amplitude 0.5, dan kemudian kita punya displacement adalah 0.05 square. Awak kira dan jawapan tu biar je dalam bentuk plus minus. So 6.25 meter per second. Sama juga equation untuk cari acceleration, kita dah diberi displacement, jadi gunakan equation acceleration yang ada displacement, iaitu equation ni, dan negatif tu biarkan sahaja, kecuali kalau soalan minta magnitude of acceleration. So masukkan je 4 pi dan square. Saya ingatkan supaya negatif ni biar je dekat luar ya. Negatif ni tak ada kaitan dengan omega ni. So negatif kat luar, baru kurungan untuk omega. Kemudian Y is 0.05, dan awak akan dapat acceleration negative 7.896 meter per second square. Okay, untuk soalan B, awak dah diberikan satu graf, itu graf energy against displacement, and then awak kena tengok unit energy adalah dalam joule, so tak apa, and then unit displacement adalah dalam sentimeter, so kena berhati-hatilah. Okay, kemudian dia cakap spring constant is 2 Newton per centimeter. So spring constant tu apa benda? Dia adalah K. So kita dah diberikan K, cuma K tu adalah 2 Newton per centimeter. So untuk selamat, awak terus je tukar unit dia kepada Newton per meter. Macam mana nak tukar? Okay, tulis dia macam ni, 2 Newton per 1 centimeter, and then awak nak hilangkan sentimeter tu, jadi awak kena bahagi dengan kali 10 kuasa negatif 2, sebab 1 centimeter bersamaan dengan kali 10 kuasa negatif 2 meter, dan awak akan dapat
200 Newton per meter. Barulah awak boleh guna maklumat ni untuk selesaikan soalan ni. Soalan minta awak maximum displacement. Jadi awak kena ingat maximum displacement ni adalah amplitude. Definition amplitude tu sendiri adalah displacement yang paling maksimum. So dia minta cari A. Kalau awak tengok dalam graf tu, bila A value U adalah 3, so awak boleh gunakan maklumat U ni untuk cari A. So kita tahu U adalah 3 joule bila Y sama dengan A. Okay, lepas tu tengok dekat equation banyak-banyak dia bagi kat sini, awak boleh gunakan equation ini untuk cari potential energy bagi SHM. So equation asal dia adalah U sama dengan half M omega squared Y squared. Cuma sekarang ni Y kita akan ganti dengan A sebab kita nak cari A. Lepas tu awak kena ingat satu formula yang dia tak bagi dalam exam, iaitu K sama dengan M omega squared. So jadilah half K A squared. U kita adalah 3, 1/2. K kita dah tukar tadi jadi 200, and then amplitude kita nak cari, so A squared. Okay, and then selesaikan guna kalkulator, and then A awak akan dapat 0.1732 meter. Okay, soalan 2 pula, dia minta calculate the position when kinetic and potential energy are equal. So position tu apa benda? Kalau awak tengok kat sini graf ni, okay, position ni adalah paksi X, which is displacement Y. So bila dia minta cari position, maksudnya dia minta cari Y. Okay, lepas tu dia bagi tahu satu hint, kinetic dengan potential energy akan equal. So dari situ awak dah boleh keluarkan satu persamaan di mana K akan sama dengan U. Dari mana nak datang Y ni? Dari K dengan U. Macam tadilah, tengok formula U dan juga formula K untuk SHM. Tulislah formula dia. K is half M omega squared A squared minus Y squared equal to half M omega squared Y squared. Okay, and then awak boleh cancel ni semua dengan ni, so tinggal je A squared dengan Y squared. So awak boleh bawa Y squared ni P sana, so dia jadi A squared equal to 2Y squared, and then A kita dah ada 0.1732 bagi 2 Y squared. Okay, kemudian cari Y 0.1225 meter. Okay, soalan C, awak ada progressive wave. So dekat sini lah awak kena guna equation wave. Okay, bukan equation SHM. So dia bagi awak satu equation Y untuk progressive wave, and then dia bagi tahu Y dengan X adalah dalam sentimeter dan T dalam second. So penting ya awak note unit dia adalah dalam sentimeter, sebab nanti awak kena tukar. First dia minta cari frekuensi F. Nak cari frekuensi boleh cari dari mana? Boleh cari daripada omega. So comparekan equation ni dengan Y A sin omega T plus minus kx. Cuma yang ni kan negatif, so kita ambil negatif jugalah. And then mana satu omega? Omega yang duduk dengan T. So ni lah omega. Okay, so dekat situ awak dah tahu omega is equal to pi radian per second. Okay, lepas tu omega is equal to 2 pi f. So pi is equal to 2 pi f, and then f is equal to 0.5 Hz. Okay, settle. Okay, then untuk soalan 2, dia minta cari wave speed. So wave speed atau nama lain dia adalah wave propagation velocity. Maksudnya awak kena cari V. Nak cari V macam mana? Guna F lambda. F dah ada, lambda nak cari dari mana? Lambda boleh dapat dari wave number. So comparekan dua equation ni, dan siapa yang dengan X tu, itulah adalah K kita. So K kat sini sama dengan pi, bukan negatif. Negatif tu cuma nak menunjukkan progressive wave tu bergerak ke arah mana. Kita adalah dalam pi. Kita nak cari wavelength, K is equal to 2 pi over lambda. So lambda is equal to 2 pi over lambda, and then lambda awak akan dapat 2. Unit dia apa? Tengok balik unit untuk Y dengan X, sentimeter. Jadi 2 ni 2 sentimeter.
Okay, kemudian nak cari V is equal to F lambda. Masukkan je lah F dengan 2 awak ni. Awak nak tukar ke sentimeter, ke meter boleh, tak tukar pun boleh. Tapi kalau tak tukar, awak kena unit V tu kena betul lah. So kalau awak nak selamat, awak tukar je, and dia akan jadi 0.02. So last awak dapat 0.01 meter per second. Okay, soalan D adalah soalan application of standing wave. So, ada dua jenis application, stretch string dengan air column. Air column boleh terbahagi pada dua pula, iaitu open dengan close. Kena baca dulu soalan, identify dia jenis apa. So kalau kita tengok ni dia tube, so dia adalah air column atau tube. And then untuk dalam soalan ni dia ada both close dengan open. So baca dulu soalan betul-betul, keluarkan maklumat dia. Okay, dia cakap a tube of certain length, open at both end, has a fundamental frequency of 300 Hz. So kita ada satu open tube, and then dia ada fundamental frequency 300 Hz. So fundamental frequency N berapa? N sama dengan 1. Awak boleh label terus sebagai F1 supaya awak tak confuse dengan frekuensi lain. Okay, kemudian dia bagi tahu second harmonic untuk tube ni. Okay, so maksudnya untuk open tube tu second harmonic dia dengan third harmonic of another tube which is close at one end have the same frequency. So daripada ayat tu awak boleh keluarkan satu persamaan di mana dia cakap frekuensi untuk second harmonic bagi open sama dengan frekuensi untuk third harmonic bagi close tube. Ini saya nak bagi tahu awak jangan confuse harmonic dengan overtone, dua benda yang berbeza. Kalau awak nampak je ayat tu cakap second harmonic, nama dia harmonic je, itulah N dia. So N ni 2. Sama juga sini third harmonic, and then N dia adalah 3. Kecuali macam ni, dia cakap fundamental frequency, yang tu awak kena tahulah dia adalah first harmonic, iaitu N equal to 1. So, kalau awak dapat tulis je benda ni, awak dapatlah markah. And then the question asks you what is the length of each of this tube. Ignore and correction, and then you are given the speed of sound. So dia minta awak cari L untuk open dan juga L untuk close. So macam mana nak cari L untuk open dan close? Guna je lah maklumat kat sini. So ada dua cara untuk selesaikan ni. Sama ada awak guna fundamental frequency ni, lepas tu guna je formula NV over 2L untuk open tube, ataupun awak guna satu formula yang tak diberikan dalam exam, iaitu Fn is equal to N F1 untuk cari F2. Ikut awak nak buat step macam mana. Saya ajar awak guna step yang kedua. Kalau dalam skema dia guna step yang pertama saya cakap tadi. Boleh cari F2 ni guna formula Fn is equal to N F1. Kita nak cari F2, jadi N tu akan ganti dengan 2. F1 tu adalah fundamental frequency untuk open. Ni untuk open je. Okay, so F2 untuk open tube adalah 600 Hz. So dah ada F2. So keluarkan formula frequency untuk open tube, iaitu Fn sama dengan NV over 2L. Sekarang ni kita ada F2. Jadi F2 kita F2, jadi N tu akan jadi 2 bahagi dengan kali dengan V bahagi dengan 2L. Okay, lepas tu F2 kita adalah 600. So V adalah speed of sound 343 divide by 2L. So ni adalah length untuk open. Dan carilah length untuk open dapat berapa. So awak akan dapat length untuk open 0.572 meter. Okay, lepas tu nak cari length untuk close, awak kena gunakan maklumat ni. Awak tak boleh guna formula ni untuk cari F3, sebab F3 adalah untuk close pipe. Fundamental frequency yang dia bagi ni adalah untuk open pipe. Guna maklumat ni. F2 tadi kita dah kira, iaitu 600. And then F3 close pipe, keluarkan formula untuk close pipe, iaitu NV over 4L. Okay, and lepas tu N kita adalah 3 untuk third harmonic. Okay, V adalah 343 divide by 4 then times by close, L close. So eventually awak akan dapat L close adalah sama dengan 0.429 meter.
Okay, soalan E adalah soalan Doppler effect. So apa-apa awak tahu, awak akan kena guna equation ini. Apparent frequency adalah sama dengan V plus minus V observer bahagi dengan V minus plus V source kali dengan frequency of source. Tapi awak kena tahu, nak guna equation ni awak kena tengok betul-betul. Kita akan guna OS method kan. Okay, negative OS plus. Okay, nak guna equation ni, awak tengok dulu siapa yang tak bergerak. So, kalau kita baca soalan ni, kita ada submarine that travels in the water. So, ada satu kapal selam, dia bergerak. Dan dia ada speed 8 meter per second. And then the submarine emits a sonar frequency of 1400 Hz. So, submarine ni yang mengeluarkan sonar wave. Jadi, dia adalah source. Ni source, dia ada VS 8 meter per second. And then dia ada frekuensi 1400. Okay, and then the submarine is approaching another stationary submarine. So ada lagi satu kapal selam yang tak bergerak. Dan dalam kapal selam tu ada observer. Kalau observer tu duduk dalam submarine yang tak bergerak, then V observer pun kosong lah. Kat sini dalam equation ni kan ada V observer ni kan. So boleh terus cancel je. Sebab observer tak bergerak, jadi V observer kosong. Jadi awak tak payah fikir dah pasal sign untuk observer tu. Soalan dia dah bagi speed of sound in water. So ni adalah V sahaja. Dan question asks you to calculate apparent frequency. So dia minta cari FA. Kita akan gunakan OS method untuk tentukan sign bagi siapa yang bergerak, iaitu source. Nak guna OS method ni, start daripada siapa yang bergerak, iaitu source. Okay, source ni awak kena tengok dia makin dekat dengan observer ke atau makin jauh. So kat sini ayat tu cakap approaching, dia makin dekat. So source akan makin dekat dengan observer. Jadi kat situ awak dah dapat sign untuk VS ni akan jadi negatif. Equation ni akan jadi FA sama dengan V over V minus VS times by the frequency. Then awak perlu substitute je value V tolak dengan VS iaitu 8 kali dengan frequency of source which is 1400. Dan awak akan dapat apparent frequency iaitu 1407.36 Hz. Okay, soalan 7A. An object is suspended from a steel cable of length 20 meter. So kita ada L. And then cross sectional area A. Cross sectional area dia dalam meter square, jadi awak tak payah tukar. Okay, and then the tension in the cable is 5500, which is tension. Determine the extension of the cable when the mesh cable system is at rest. So dia minta cari extension. Nama lain untuk extension adalah elongation. Simbol dia adalah delta L. Dan soalan dah bagi awak yang modulus Y. Kan kita ada equation Y sama dengan stress over strain. Cuma awak tak ada stress dengan strain, so awak kena gantikan formula stress dan juga formula strain dalam ni. Dan kemudian formula awak akan jadi Y sama dengan F L0 over A delta L lah. Force apa? Force adalah tension, itu 5500. L0 adalah 20 meter. A is 2 times 10 to the power of negative 4. And then delta L kita nak cari. Yang modulus pula adalah 2.0 times 10 to the power of 11. So last test awak akan dapat delta L is equal to 2.75 times 10 to the power of negative 3. Unit dia mestilah meter. Soalan B dia minta dia bagi awak satu graph iaitu stress against strain. And then the question asks you to determine the strain energy per unit volume. So sebenarnya daripada graf ni dari mana nak dapat strain energy per unit volume? Strain energy per unit volume adalah sama dengan area under the graph. Okay, tapi kalau awak tak ingat dia pun tak apa, awak boleh cari U over V sebab formula dah diberikan. Okay, U over V is equal to half stress strain. So sama je lah ni dengan area under the graph. Okay, then terus je gantikan. Stress dia adalah 2.5 times 10 to the power of 6. Okay, pastikan unit stress ni dalam Newton per meter squared. Meter tu dalam SI unit. And then strain tak ada unit. Value dia 5.56
times 10 to the power of negative 6. Okay, dan kira, dan awak akan dapat 6.95. Unit dia, ramai yang tulis unit dia sama dengan stress. So untuk selamat, awak tengok U dengan V ni. U unit dia joule, V unit dia meter cube. So jadilah JM negatif 3. Ini lagi selamat lah. Okay, soalan C, dia bagi awak internal capacity. Kalau tengok unit dia, awak tahu ni volume. Volume apa? Volume initial. So V0 atau VI. Okay, and then ni adalah temperature initial T0, and then ni adalah temperature final. Okay, and then first question, calculate the coefficient of volume expansion, iaitu gamma. Okay, and then increase in volume, so pertambahan dalam isi padu, jadi delta V. And then volume of cylinder at 80 degree Celsius. So 80 degree Celsius ni kan T final kan, so maksudnya volume ni adalah volume final lah, atau V. Coefficient of linear expansion, which is alpha. Soalan pertama, cari coefficient of volume expansion gamma. Guna je formula kat depan tu, gamma is equal to 3 alpha. So dapat dah 7.2 kali 10 kuasa negatif 5. Jangan lupa unit. Dah senang. Okay, next, find the increase in volume. Delta V sama juga, tengok je formula kat depan. Delta V is equal to gamma V0 delta T. Gamma is, and then delta T is final tolak initial, so final is 80, initial is 20. And then dapat, okay, and then question 3, find the volume of the cylinder, which is final volume. Saya nak cari final volume, awak boleh je guna formula ni, tapi kenapa nak susahkan kerja awak kalau awak dah ada delta V dan awak dah ada V0? Kita tahu yang delta V tu adalah V tolak V0, final tolak initial. So delta V nak cari minus dengan V initial, so dapatlah V dah siap. Untuk soalan 8A, baca dulu soalan. Root mean square RMS speed of gas molecule is to be reduced by 1%. If the gas temperature is 27 degrees Celsius, at what temperature should it be cooled down? Okay. Jadi sekarang ni awak ada VRMS. Lepas tu VRMS ni kita akan kurangkan dia sebanyak 1%. Okay, kurangkan. So tolak 1%. Jadi kita akan dapat value VRMS yang barulah selepas VRMS tu dikurangkan. So kita boleh cakap VRMS asal adalah VRMS 1. Bila dia dah dikurangkan sebanyak 1%, yang kita tinggal adalah VRMS 2. Jadi macam mana nak tulis benda ni? VRMS 2 adalah berapa persen daripada VRMS 1 kalau VRMS 1 dah berkurang sebanyak 1%. Kalau dah berkurang sebanyak 1%, maknanya tinggal lagi 99% lah daripada VRMS 1. Dan 99% ni awak kena tukar kepada bentuk titik perpuluhan, iaitu 0.99. Okay, so dapatlah persamaan macam ni. Okay, kalau berjaya keluarkan persamaan dalam bentuk ni, awak dapat 1 markah lah kat sini. Kita nak cari temperature. Okay, so nak cari T. Dari mana datang T? Daripada formula VRMS ni. Formula VRMS yang square root tu lah. So awak boleh guna sama ada 3KT atau 3RT. Dua-dua boleh. So contoh VRMS 2 adalah sama dengan 3KT 2 bahagi dengan M. Lepas tu sama dengan 0.99. VRMS 1 adalah 3KT 1 bahagi dengan M. Okay, lepas tu square root of M saya boleh cancel. Square root of 3K pun saya boleh cancel. Yang tinggal cuma square root of temperature lah. So dapatlah macam ni. Lepas tu awak boleh tengok dalam soalan dia dah bagi suhu. Suhu ni untuk siapa? The gas temperature 27 degree Celsius, ini adalah initial temperature atau T1 untuk VRMS 1. Awak kena ingat untuk chapter 9, temperature tu awak kena tukar kepada Kelvin. Chapter 8 awak tak payah tukar, chapter 9 kena tukar. Jadi 0.99 27
plus 273.15. Dan awak akan dapat T2 sama dengan 294.17 Kelvin. Jawapan awak akan lain sikit dari skema sebab awak guna 273.15. Kalau dalam skema dia guna 273 sahaja. For question B, you are given 3 moles of ideal gas. So this is N kecil, and then the ideal gas expand from 50 cubic centimeter to 120. So this is initial volume. This is final volume. At a constant temperature of 30 degrees Celsius. So this is temperature, nanti kena convert ke Kelvin. Dia mention constant temperature, jadi dari situ awak dah kenal pasti dia proses apa. Constant temperature maksudnya dia adalah isothermal process. Okay, lepas tu question asks you to calculate the heat transferred to the surrounding by this process. So dia minta cari Q. Okay, nak cari Q, awak boleh guna formula first law of thermodynamics, which is delta U equal to Q minus W. Okay, lepas tu awak dah tahu isothermal process, delta T dia kosong, jadi delta U pun akan kosong. Awak berjaya je tulis ayat macam ni, awak boleh dapat 1 markah. Okay, dan daripada situ kalau delta U kosong, kat sini cancel lah. So Q akan sama dengan W. Lepas tu nak cari W, work done. Macam mana nak cari work done untuk isothermal process? Tengok dekat list of formula. Formula untuk work done bagi isothermal process adalah nRT ln V final over V initial. Okay, lepas tu N3 R 8.31. Temperature is 30 plus 273.15. Jangan lupa tukar ke Kelvin. Ln, jangan lupa juga ramai yang suka tinggal ln ni. Okay, and then V final adalah 120 dan dia dalam cubic centimeter. So kalau awak tulis 120 bahagi dengan 50 pun tak salah sebenarnya, tapi dia bergantung kepada pemeriksa juga. Jadi kalau awak nak jawapan awak perfect, cubic centimeter tu awak tukar kepada cubic meter. Jadi kali 10 kuasa negatif 6. Okay, belajar balik macam mana nak convert ni. Saya dah bagi quiz hari tu, study balik. Bahagi dengan 50 kali 10 kuasa negatif 6. Okay, dan lepas tu kira je lah. Kira awak akan dapat Q sama dengan 6616.38 Joule. Okay, sama juga jawapan ni akan lari sikit dari skema sebab awak guna 273.15. Okay, soalan terakhir adalah soalan thermodynamic process punya graph. Dalam graph ni dia plot pressure against volume. Tengok unit betul-betul. Unit pressure dalam Newton meter negative square iaitu Pascal. So awak boleh guna terus value yang dia bagi. Kalau dia bagi value pressure dalam ATM, kena tukar ke PA. Okay, nak tukar, tengok kat depan dekat list of constant dia ada tunjuk cara tukar. Lepas tu unit volume mestilah dalam cubic meter. Kalau dia bagi unit volume dalam sentimeter kubik ataupun dalam liter, awak mesti tukar kepada cubic meter. Berhati-hatilah dengan unit dia. Okay, lepas tu graf ni awak boleh nampak ada 2 proses, iaitu A ke B and then B to C. So kita ada A, B, C. Proses, awak kena pasti dulu proses tu proses apa. Okay, jadi awak nampak kat sini proses AB adalah proses isochoric atau isovolumetric, and then proses BC adalah proses isobaric. Soalan bagi tahu, in process AB and BC, 160 joule and 600 joule of heat are added to the system. Jadi value yang dibagi ni adalah Q. Kita ada QAB 160 joule and then QBC 600 joule. Lepas tu kena tengok dia orang ni positif ke negatif. Jadi soalan dah cakap dekat awak added to. Added to maksudnya Q bertambah dalam sistem, jadi dia adalah positif. Okay, lepas tu question asks you to calculate the change of internal energy. Baca, perhatikan betul-betul change. Jadi dia minta delta U. Delta U untuk siapa? Delta U untuk proses ABC. Okay, kita nak cari delta U, kita boleh guna equation of first law of thermodynamics, which is Q minus W. Jadi kalau nak cari delta U ABC, Q ni mestilah Q untuk ABC, W mestilah W untuk ABC.
QABC tu maksudnya Q total lah, QAB tambah dengan QBC. Dan sama juga dengan WABC, dia cumalah WAB tambah dengan WBC. Jadi QAB dengan QBC kita dah ada 160 dengan 600. Jadi kita boleh tambah macam tu je. WAB kita ada proses isokorik kan. Jadi kalau proses isokorik, work done adalah sama dengan kosong. Kalau awak tak ingat benda ni, awak boleh tengok dekat graf. Work done is equal to area under the graph. So, ada ke keluasan bawah graf untuk proses AB? Tiada. Jadi, work dia sama dengan kosong. Okay. Awak tulis je benda ni, awak dapat 1 markah. Okay. Lepas tu, proses untuk BC. Ada 2 cara. Sama ada awak cari keluasan bawah graf, iaitu keluasan ni, ataupun awak guna formula dekat depan. Okay. Formula dia dah bagi untuk proses isobaric, iaitu pressure times by the change of volume. Jadi awak akan tulis macam ni lah. Okay, pressure kali dengan perubahan volume. So final volume tolak initial volume. Pastikan dalam kalkulator awak letak kat sini ada kurungan. Okay, then awak akan dapat last jawapan dia 440 joule.